Nazrin. Oh, Dr. Nazrin. Tidak pergilah tu. Sedapnya Tok Katil tu. Inilah peluangnya. Bestnya. Nampaknya Katil. Eh, yang kau tengok siapa suruh? Dah nampak! Macam mana tak tengoknya? Eh, kau ni. Eh, yang kau ni pandai-pandai nak katil aku ni kenapa? Ke kau... diam-diam nak tidur sekatil dengan aku? Eh, sorry sikit. Tak ada maknanya lah. Eh, kau saya tahu awak ada setengah naik lah katil ni. Saya cuma... sebab saya sakit belakang dengan saya tidur dalam lantai je. Banyaklah alasan. Kalau nak cakap... mana? Satu lagi. Kalau saya ada dalam rumah, tolong jangan nak bogel macam ni. Pakai baju please. Tak suka? Rumah ni rumah aku. Sekati akulah nak bogel ke nak apa pun. Dress code ikut akulah. Aku yang bayar. Geli ke tak? Pergilah. Aku lagi geli lah. Kamu berdua ni kenapa? Bergaduh ke? Semacam je nenek tengok. Ish. Bergaduh pasal apa ni? Apa yang semacam kita orang biasa je lagi mesra adalah kan sayang? Nek, mana dia kita orang gaduh? Kita orang sweet-sweet je kan abang? Kan? Macam sesuatu je kamu berdua ni. Mak Timah, Mak Timah. Ya. Nazrin ada satu permintaan. Kalau boleh, boleh tak Mak Timah masakkan sotong masak sambal kicap untuk Wani? Dia teringin sangat nak makan sotong kan sayang? Eh, setahu Mak Timah, Wani tak makan sotong. Ha, sejak bila? Oh, ya Allah, lupa pula yang si Wani ni tak makan sotong. Ni abang confuse sotong dengan soto. Ya Allah, maafkan abang ni sayang. Abang janji tak lupa. Dah lama kahwin pun tak tahu. Alah, Nek. Tak apalah. Bukannya dia selalu lupa pun. Sekali-sekala je. Kan, Abang? Lupa sekali-sekala tak apa. Tapi jangan lupa selalu. Ni cubit, Abang. Alah, yelah, yelah, yelah. Abang tak lupa lagi dah, ya. Tak mahu tahu. Saya tak tahulah sampai bila. Bila boleh tahan hidup je. Zita, berapa kali nak kena bagi tahu you? Okay, saya minta you sabar sikit je. Sampai bila I nak sabar? You tahu kan, semua seluruh hidup I untuk you je. I sabar untuk you je. Okay, just a little bit more, okay? For me? Oh, you tahu kan? I ni makin lama makin tua tau. Bukan makin muda, okay? Come on. I stress lah macam ni. Ada orang buka. Hey, Datang, attention ni, that's all. I just want to have fun, hey, okay? Hey, sayang, please. Please jangan, please. Tahu kan I tak suka? kan you dah janji dengan I? Ha? You kata nak stop? I janji dengan you. Yes. Tapi you pula? Janji you? Just give me more time, okay? I janji I akan... You selfish. What? You selfish? Zita! Zita, kau... sebenar-benarnya aku masih lagi dalam cinta yang tak akan... cinta padamu. Thank you.
Awak kenapa? Awak dah makan? Belum. Awak nak makan tak? Saya sediakan. Dah kenapa bapak singa ni? Lain macam pula malam-malam buta. Seram pula aku. Wani. Tak ada apa-apa. Malam-malam macam ni. Eh, you nak buat kerja gila ke? Apa kali nak kena cakap kat you? You tak faham eh? Kan nak cakap kat you, mama, papa, nenek, eh, semua ada kat sini tau. Fine. Okay. You wait for me, okay? Wait. Tunggulah kejap. Okay, bye. Sekarang ni, I nak pergi rumah parents you. I nak cakap dengan dia orang yang you nak kahwin dengan I. Okay, settle. Eh, you dah gila ke? Ha? Memang I dah gila. Okay? Eh, sayang. Sampai bila I nak tunggu you? Ha? Sampai bila I nak tunggu you? You takkan kahwin? Look. Eh, Sita. Hey. Okay, please, faham. Please. Okay, look. Macam ni. You know, I'm happy with you. Apa yang lagi penting sekarang, okay, I ada. You pun ada. Kan dah cukup, kan? Apa lagi kita nak? Aren't you happy with us? Hmm? I nak kahwin. Yeah, I know. Okay, look. I promise. I can kahwin dengan you as soon as I divorce her, okay? But now, better kita take a chill. Kita on TV, come. Sit down. Esok, I promise I bawa you pergi tengok movie. Kita pergi makan. Kita makan dessert. Kita, you know, we have fun. I promise. Promise? Promise. Look, I'm yours, okay?
Hey, Wani. Aku tengok hang Sam ni kan. Kalut sungguh. Apa maksud hang tu, Jo? Tak, maksud aku dia sat ada, sat hilang. Lagu Cik Semua? Apa? Macam mana lagu Cik Semua tu? Alah, lagu tu macam... Sampai bila family kau kat sini? Entah, aku pun tak tahu. Habis tu, selagi family kau dekat sini, so, everyday lah kau ulang-alik macam ni? Yalah, nampak gaya macam tu lah. You must be tired. Asal hari ini Dr. Nazrin tak masuk kelas lah? Weh, abang kau tau. Patutnya kau lagi tahu. Apa punya soalan ni, Wani? Yelah, dia dekat rumah dia abang aku. Tapi kalau kat sini dia lecturer kita kan? Mana tahu kot-kot korang yang tahu lagi pada aku tu aku tanyalah. Alah. Kenapa dengan kau ni? Kau ni pelik lah, Wani. Setuju? Kan ada pelik. Bila tutup muka tu pun dah pelik. Tak nak balik ke? Oh. Ya, dah balik tadi. Kau ni. Jom, saya hantar awak. Pasal awak, saya ambil MC tau. Saya just takut awak lupa janji awak kat saya. Saya tak nak awak buat benda yang sama lagi. Faham? Nak buat apa? Awak janganlah risau. I ingat dengan janji-janji I pada you. And don't you ever worry about that. Okay? Promise. Yeah. And... I tak nak you risau lagi. I just nak you bagi I sikit masa lagi. I janji lepas ni I akan explain. And I akan pastikan yang I akan tak ada apa-apa hubungan dengan budak tu. Right after then, we'll get married. Okay? I love you so much, okay? Tak boleh kau tadi. Ya ke? Tak percaya? Betul ke? Tak percaya? Okay. I ingat janji you. So, you ingat janji you? No, your promise, not my promise. And you too? Kenapa dia tak maki aku hari ni? Awak! Awak! Tutti frutti. Tutti frutti.
Tak sedap. Tak sedap. Ya Allah, kau ampunkanlah dosa aku. Aku janji tak buat lagi. Allah. Dosa apa yang awak buat ni? Tahanlah sekejap. Kenapa hari-hari dia tak macam ni dengan aku eh? Tak. Maksud aku, bukan nak dia demam selalu. Tapi kenapa dia tak baik, sopan, lembut, manja macam ni dengan aku? Patutlah dia tak pergi kelas. Demam rupanya. Agak-agak kalau aku tanya Has malam, dia marah tak? Kalau hari-hari anak mama ni dapat balik awal. Ni mama nak tanya sikit ni. Sejak kau duduk kat sini, ada tak buat doa selamat? Nazrin? Wani? Kenapa tak jawab mama tanya tu? Tanya apa abang? Abang, mama tanya, sepanjang kita duduk rumah ni, kita ada tak buat doa selamat? Oh, doa selamat. Ya Allah, ingat kenapa tadi, ya Allah. Tak sempat lagi, Ma. Maklumlah kita orang dua ni sibuk. Sementara kami ada dekat sini ni, apa salahnya kita buat makan-makan sikit? Macam ni, bukan apa. Mama, Nenek. Mama dengan Nenek kena faham. Kita orang ni dua-dua pergi kuliah. Yang saya ni mengajar. Yang si Wani ni pula belajar. Dua-dua tak ada masa ni. Alah, takkanlah tak boleh. Bukannya kita nak buat besar-besar. Kita buat kecil-kecil je. Tak elok kata orang. Biarlah rumah ni dipagar dengan ayat-ayat Al-Quran, kan? Kenapa susah sangat nak bagi jawapan? Bukan macam tu, Ma. Macam ni. Si Wani ni rajin pergi kelas, ha? Mana ada masa nak buat kenduri-kenduri ni, kan? Betul nak pergi kelas. Sayang, Mama dengan Nenek nak buat kenduri. Sayang kena ajak kawan-kawan sayang. Abang pula kena ajak kawan-kawan abang. Kena ke ajak kawan-kawan? Tadi cakap nak buat kenduri kecil-kecil je. Kita-kita dah lah, tak nak ajak kawan-kawan. Betul tu. Kau budak ni, Ma. Ya Allah, dia boleh pula nak buat kenduri. Ya Allah. Aduh. Awak ni kenapa masuk bilik saya? Okey tak? Rumah aku suka hati akulah nak duduk mana pun. Tahu tak kita nak kena buat kenduri kot? Ya, maksud saya demam awak tu okey tak? Masalahnya sekarang, masalah aku dia tutupi dengan masalah lain. Kau faham tak? Ya Allah. Nak kena fikir pasal menu lah, nak kena fikir pasal siapa nak kena jemput lah, baju apa nak kena pakai. Lama-lama aku boleh jadi pening, tau tak? Awak janganlah fikir sangat. Awak kena rehat. Brilliant. Okey. Aku tak nak fikir, kau yang fikir. Jadi kau kena siapkan jawapan. Aku nak dengar esok. Faham? Aku nak tidur. Apa pasal saya pula? Saya cuma fikir pasal kesihatan awak je. Aku tak suruh pun kau fikir pasal kesihatan aku. Dah, sekarang ni aku nak kau fikir apa jawapan dia, aku nak dengar esok. Faham? Aku nak tidur. Yeesh. Pasal pula sudah rehat. Ngada. Suka berkesempatan. Kau selalu bertanyakan apa benar ku rasakan cinta. Oh, selalu ku rasakan tetapi ku hanya... Nanti Nenek nak Wani jemput semua kawan-kawan Wani, tak?
Kawan-kawan Wani weekend semuanya balik rumah. Tak ada orang pun ni. Takkanlah tiap-tiap weekend diorang tak ada. Ya, Ma. Betul. Tak ada orang. Kosong satu kampus tu. Tak apalah. Wani ajak je siapa yang ada kat kampus tu. Sebab Mama dengan Nenek nak juga berkenal-kenal dengan kawan-kawan Wani. Tapi kita nak ambil Catherine ke? Kita nak masak, eh? Ha, Nas. Ha, Nas pun jangan lupa ajak semua kawan-kawan, ya? Yalah, Nek. Kita nak Catherine ke nak masak ni? Alah, kita masak je lah, Nek. Ha, lagipun si Wani ni ringan tangan. Ha, Wani boleh tolong. Kan? Boleh sangat, Nenek. Boleh. Wani boleh tolong masak. Tapi masak dessert je lah. Sebab nak masak lebih tu, Wani tak pandai sangat. Takut orang sikit pun pula. Kalau macam tu, nanti Mama listkan apa barang yang kena beli. Nasi dengan Wani belikan, ya? Boleh. No problem, Ma. What? No problem? Aku sekali pun tak pernah keluar dengan kau. Kau boleh cakap no problem? Kau biar betul, Bapak Singa. Mama, apa Nazrin, dia boleh tolong Wani buat dessert. Lately ni, dia masak dessert sedap sangat. Dia pandai buat dessert tau. Kan, Abang? Abang boleh tolong Wani, kan? Sweet sangat korang ni, kan? Padan muka kau. Kenakan aku lagi. Romantik. Ma, sejak ayah ini Abang jadi sweet sangat. Romantik sangat dia. Wani macam... sweet ni, Abang. Sweet, Abang. Sayang. Sebenarnya... Abang dah lama dah memendam perasaan yang terbuku kat dalam hati ni. Oh. Abang ada surprise untuk sayang. Oh, ada surprise. Mama, Nenek, pinjam lagi kejap, eh. Ayolah, pinjamlah. Pinjam pula. Asyik bagi surprise dia, Abang, kan? Ha, pergilah. Jom. Jom. Sweetlah, Abang ni. Hmm. Dah lama dah tau Abang simpan barang ni. Kau boleh tak jangan nak mengena-ngena nak buat dessert lah, misal lah, apa-apa pun. Faham? Kau dah makan-makan, mestilah kena dessert. Eh, aku bukan apa. Aku takut nanti semua tetamu yang datang, semuanya cirit-birit. Hei, awak ingat saya tak tahu masak kah? Eh, kau mana setakat nak buat dessert tu? Apalah sangat? Kau dah lupa ya dulu waktu zaman sekolah kau masakkan nasi goreng untuk aku. Habis aku tercirit-birit kat depan sekolah tu. Jadi awak ingatlah apa yang saya buat untuk awak. Itu semua bad memory, kau faham tak? Bad memory, bad memory. Semua pasal kau, semua pasal kau, semuanya bad memory. Nazrin? Wani? Perfect time! Tak ada ni, Nazrin sebenarnya nak dendangkan sebuah lagu rock kapak untuk Wani. Dia lah request. Tu yang sekarang ni tengah rehearse lah. Ke Mama nak dengar? Ha, boleh, boleh. Ni sejak bila ni? Nazrin minat lagu apa? Lagu lentok ni. Lepas tu apa? Rock kapak. Bukankah Nazrin minat lagu Hindu? Ha, dengan Nasyid. Tak, itu dulu, Ma. Ni sekarang dah lain. Lagipun, yelah, Wani yang minta. Jadi Nazrin cuma memenuhi permintaan dia. Tu je. Mama nak dengar, kan? Nazrin nyanyi, eh? Eh, tak apa, tak apa. Kalau terjerit-jerit macam tu, tak apalah. Mama takut Mama tak boleh tidur nanti. Amboi, belum dengar. Dah tahu dah tak boleh tidur. Dah, Mama. Dah. Jom. Kita masuk tidur, ya? Dah. Wani, macam mana Wani tahan, eh? Hei, Mak. Sebenarnya Nazrin ada bakat, Mak. Betul, Mak. Nazrin dulu daripada ni bakat lama ni, Mak. Ini penipu nombor satu. Ada kerja kat aku bad memory. Dia cakap... Champion number 1 A+.
Tapi kalau Bak bangun, Fik. Pasal tu jawab tak tidur. Habis tu, siapa yang mulakan dulu? The best part of it, kau ingat? Kau cakap aku romantik kan? Betul. Kau kata aku romantik. Dia tak payah lah. Tahu pun takut. Ha, itulah cakap besar lagi. Bau sikit-sikit dah ngenyut. Tangan kau tu boleh tak duduk diam-diam? Cuba bersopan sikit dalam kereta aku ni. Ni. Nanti balik kau jangan suruh aku tolong kau masak pula. Kalau tak... Kalau tak apa? Kalau tak apa cakap? Apa kalau tak? Apa kalau tak? Cakaplah. Cakap. Ha? Apa? Apa? Aduh. Ha, padan muka. Siapa suruh tak pakai seatbelt lagi? Sakitlah. Bebel pula, aku sakit. Eh, memang patut pun kau ni kena bebel. Kau ni daripada kecil sampai besar, tak reti nak jaga diri. Patutnya dulu lagi, sembelih je kau ni. Alah, suka hati nak cakap sembelih. Awak nak pergi mana? Hei! Aduh, bapak singa ni. Awak, cakaplah. Hei, awak nak pergi mana? Awak nak pergi mana? Cakap je saya dulu. You dah buat tangan orang sakit. Sakit. Oh my god. You must be Madinah Iswani, right? I'm Tifa. Don't you remember me, Tifa? Latifa Jasmine. Oh my god, you're so beautiful. Thank you. I miss you. Hey, there you are. Where have you been? How are you? Where have you been? About this. You should told me, you know. So, this is your wife, right? Yes, you're right. This is my lovely wife. Beautiful. Great combination. Yeah, you're right. Thank you. So, shall we? Yeah. Jom, come. Tifa, you can speak Bahasa Melayu, right? Of course. But not so good macam you guys berdua. Oh, it's okay. Belajar sikit-sikit. Okay. It's okay. Masuklah. Letak barang tu elok-elok ya. Sakit tak? Wani dah urut mana sakit dah. Dahlah tu. Buatlah kerja sekolah tu. Alah, sikit je lagi. Nanti dah siap pun lah Wani buat kerja Wani. Dah lama dah. Nek. Apa? Apa lagi ke Mak Timah tu nak masak? Suruhlah dia potong bawang tu. Laju-laju sikit lapar dah ni, Nek. Timah, cepat sikit. Budak ni lapar. Hi guys. Hello, Nek.
Apa pakaian kamu macam ini ni? Ha? Elok sangat ke? Wani, tukarkan baju dia. Pakai baju Wani yang mana elok-elok sikit tu. Tak nak. I want to wear my clothes. This is my baju. Tifa, duduk dengan nenek kena dengar cakap nenek. Cucu nenek bukan macam ini gayanya, faham? Okay, understood. Abang? Saya nak kena bawa dia masuk bilik kita ni, tukar baju. Okay. Abang! Apa dia sayang? Tak dengar ke apa cakap? Saya nak kena buat Tifa masuk dalam bilik kita tu nak tukar baju. Boleh sayang. Pergilah. Ni lapar ni, ya Allah. Yalah. Tima, dah pergi tukar baju. Tukar pakai elok-elok sikit. Saya nak pergi masuk bilik ni. Ni. Apa? Wow. This is big. Oh my god. But kenapa ada dua tempat tidur lain-lain? Sebab I tidur kat sini. So dekat sana tu tempat I buat kerja. Such a big liar. Are you guys sleeping separately? Hey, no. Gila ke apa? Memang taklah. Buat lawak ke apa? Tak. Cuma dekat sana tempat I buat kerja. So bila I buat kerja, I penat, I terus tidur. I tak naklah buat kat sini. Nanti kan ganggu Abang Azizah tidur, bising kan? Oh. By the way, this is your baju. So, thank you. Pergi tukar. But nenek tu bising kan? This is fine, right? Ya, yeah, cute. Tapi you tahu lah, orang tua kan? Orang tua tak suka nampak apa betis, pendek-pendek semua ni. Kalau pakai baju lengan panjang kan lagi manis. Okay. Alright, I'll go and change first. Alright. Hantu mati aku. Tak minta lah, tak payah tahu nenek. Betul ni. Macam betul lah ni kan? In her room, there's two beds. Satu, tempat dia tidur. Satu lagi, tempat dia buat kerja. And dia tidur kat situ. Jadi kamu tidur berasingan ke selama ni, Nazrin? Hah? Sejak bila? What's wrong with it? Wani? Jawab cakap nenek. Lain kali kalau nak cakap, biarlah terang. Tak apa, cakap slow-slow dengan bahasa yang betul. Tapi cakap mesti terang. Itu yang paling penting. Oh, sekarang ni semua salah saya lah. Ha? Saya dah bagi hint kau banyak kali. Takkan saya cakap depan semua orang yang awak... Allah Subhanahu Wa Taala telah mengurniakan kita dengan akal dan minda yang cerdas untuk kita menggunakannya dengan baik. Dan kemampuan akal kita mampu mencapai masa yang tepat untuk kita buat cover up. Tak salah kalau kita nak gunakan dengan cara yang betul. Elek kalau ada akal untuk menipu buat apa? Eh, kau boleh tak jangan potong steam? Hah? Eh, dah lah semua ni salah kau tau. Yalah, semua salah saya. Memang. Selepas ni apa pun yang terjadi, kau nampak ni? Semua ni, apa ni? Semua ni! Ingat. Cinta padamu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yufi ni'amahu wa kafi mazidan. Ya rabbana. Hadirin kan, my friends. They are doctors and professors. Okay. Allah besar sangat kerja. Kenalkan my wife, Medina Izwani. Tak tahu pula you kahwin dengan student. Ha, nampaknya macam itulah. Ni sejak bila ni berkahwin ni? Oh, dari dekat matrix lagi. Kan
Abang? Yes. Oh, ni kira dah lama kenal lah ni. Yes. Eh, jemputlah makan. Siapa lagi? Ha, cikgu Wani. Dia dah makan. Kawan-kawan Wani semua dah sampai. Ha, ah, jemput. Kawan semua dah sampai. Hey, come, come. I'll show you. Masuk. Eh, korang pun tak jangan mengadakan, korang dah biasa. Masuk je lah lain kali. Mana dah kondisyon. Dah sampai. Ini semua kawan kelas Wani ke? Ya, Nek. Assalamualaikum. Korang ni lah nenek kesayangan aku. Nek, saya Miza, kawan sebilik dengan Wani. Eh, semua ni dah ada yang punya. Dok lagi, Nek. Itulah. Kalau ada tu, kenal-kenalkanlah. Apa salahnya? Tak ada masalah kalau ada. Tapi nenek ni ada seorang aja cucu lelaki. Nek, Nek, Nek. Mama panggil dekat dapur belakang tu. Kalau... Nenek, Nenek. Kat Mama dulu, Nenek. Penting ni, Nek. Tak apa. Nanti boleh buat lagi. Ya, betul tu. Nek, jom, Nek. Jom, Nek. Nek, dapur tu dah panas, Nek. Nanti kita sambung, ya? Nek. Make sure simpan balik kat tempat yang sama. Awak terkejut saya tahu tak? Alah, itu pun nak terkejut. Macam baby. Ni, Papa pesan. Dia nak anak kesayangan dia pergi naik atas berehat. Pergi naik. Nantilah dulu. Ni semua nak settlekan dulu. Banyak lagi benda nak buat. Nantilah eh. Boleh tak jangan degil? Nanti aku yang kena marah tau. Caring, tapi nak marah-marah. Ada aku kisah. Awak? Apa? Saya nak cakap terima kasih tau sebab awak selamatkan saya dari nenek tadi. Ingat free ke? Bayar. Itu pun kira. Hello. Apa salah apa? Alah. Papa tak payah risau. Okey, don't worry. Tak, nanti Sita baliklah. Banyak lagi kerja dekat Penang ni. Okey, papa jangan risau. Sita jaga corner papa, okey? Right. Okey, yeah. Bye. Good night. Sakitnya hati. Bapak singa ni. Selalu cakap aku tidur mati, tidur tak ingat dunia. Habis dia tu. Speaker macam nak pecah lah tu telefon. Tak bangun-bangun juga. Yang telefon ni pun buat hal juga. Nak tahu orang tak bangun tu? Stoplah telefon. Call lagi kenapa? Dah malam-malam buta, sibuk je. Tak boleh belajar lah.
Kalau aku angkat ni, aku mesti kena maki. Tapi kalau aku tak angkat, aku yang tak boleh study je mana. Herannya aku, di sebalik bunyi telefon kau yang bising tu, tapi bila aku tengok muka kau yang redup, yang sayu dan tidur, aku jadi macam... tak apalah. Maaf, terlambat. Maaf, terlambat. Kau ni kan, tak pernah on time kan? Ni pasal apa ni? Pasal nenek ke, pasal mama atau pasal papa? Apa benda yang kau merepek ni? Tadi awak cakap urgent nak jumpa. Yelah, pasal apa? Bukan pasal tu. Habis tu? Pasal Zita. Zita? Apa kena mengena dia dengan saya? Apa yang urgent sangat? Aku nak kau tolong aku bagi idea. Idea apa? Aku nak belikan dia hadiah. Aku nak pujuk dia. Kau dengar ke tak ni? Kenapa nak belikan hadiah untuk dia? Gaduh ke? Eh, kau ni banyak tanya pula. Takkan kau dengan boyfriend kau tak pernah gaduh? Boyfriend kau tak pernah pujuk kau ke? Ke kau ni buat-buat tak faham? Ke memang betul-betul tak faham? Yelah, beli je lah apa-apa yang perempuan suka. Yelah, tapi boyfriend kau beli apa untuk kau bila dia nak pujuk kau? Entah. Kau ni kan tak membantu langsung. Kau tahu tak, boyfriend kau tu saya apa? Saya tak ada boyfriend, faham tak? Saya cuma ada suami. Rahim, tolong aku! Rahim, tolong aku! Rahim! Jangan betul lah! Kau benar pasal! Nenek tak sangka kamu berdua nak rahsiakan perkaranya yang patut nenek tahu. Wani tak faham. Apa benda ni? Wani, Wani. I'm so sorry, Wani. Oi, kau nak tidur atas pokok ni ke? Saya sebenarnya gayat. Tak tahu macam nak turun. Kalau dah pandai naik, pandai-pandailah turun. Kau suka si Nazrin tu. Sedangkan family dia sendiri tak berkenan dengan kau. Kalau aku dah kahwin dengan Nazrin nanti, pandai-pandailah aku settlekan family dia. Senang je lah. Ajakkan balik. Selagi tak ceraikan perempuan. Okey, fine. Kita assume. Assume yang I ceraikan dia. I ceraikan dia sekarang juga.